Joo, ne rikkoi. Joo. Äkki tää on muu. Äkki tää on vaju. Vaju oti? Äkki tää on vaju. Oli vaju äkki vaju. Tää on vaju. Iku aku jawab, aku nak pergi debat akhir. Dalam chest ni kan ada baju. Ha? Dalam chest. Ke baju, pedang. Bunuh dia. Weh, kebawah tanah eh. Yang pecahkan tau, okey. Dah, kebawah tanah juga. Bunuh dia. Bunuh dia. Bunuh dia. Tererek. Duruk mana? Duruk mana? Duruk mana? Cuk! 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 Oh, tak kena. Barang lagi. Udah nyuruh atas tu. Apa? Cak. Nyuruh kenapa? Cuk. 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 Ambil barang tu lagi lu. Okay? Kat mana? Ya, tu. Biar cepat yang tak bunuh. Tak bunuh. Pergi sana. Sekejap. Belum. Dah. Belum. Ui, mati. Terus ke mana? Jangan barang lain, okay? Okay. Ni ambil. Okay. Tak lah ambil, okay? Jangan ambil. Kebet baju kan. Motel lah ke. Tak lah baju. Amin. Okey, okey, okey. Okay. Nah. Mana, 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 mana. Oh, hilang. Kat atas. Mok, bunuh. Dia dah bunuh. Macam tu arah yang dengan Akil lagi. Jadi, hangar je. Sorry, kita ambil kode. Bye.